Hey, hai, apa khabar? So, tu saya menceritakan kali ini, saya nak cerita kasih apa. So, sepatutnya video hari ini, video saya unpack Huawei Galaxy Cat Pad Beyond. Tapi, disebabkan Mika Mato dia post satu gambar, so saya nak buat video ni lah. So, nak tahu video apa? Lain intro dulu. Kita boleh nampak Mika Mato dia ada post satu gambar yang mana kita boleh nampak Mika Mato series akan keluar tak lama lagi, tapi masih lagi tak tahu bila lah dia exactly tarikhnya lah. So berdasarkan gambar tu kita boleh nampak macam Mika Mato dia tengah macam pegang perisai, dan juga dekat atas tu kita boleh nampak ada satu robot lah, tapi tak tahu robot apalah. Kita boleh nampak Mika Mato ni akan ditayangkan di Cartoon Network. Haraplah kepada Most lah kalau tengah tengok video ni lah, kan. Mungkin harap diorang boleh keluarkan dekat macam YouTube korang ke YouTube Most lah, kan. Yelah, sebab kami semua tak tahulah, mungkin separuh daripada kami mungkin tak ada Astro lah. Macam saya adalah cara nak tengok, kan. Mungkin nak pinjam rumah sebelah tengok ke, kan. So memang saya tak sabar gila untuk series Mika Mato ni. Tak tahulah bila akan keluar, sama ada mungkin di, apa jangkaan Monster, dia orang kata 8/10 ni. Tapi kita tak tahulah sama ada mungkin Monster nak awal kan, mungkin dalam bulan 9 ke bulan depan ke, kan. Dan juga saya nak tambah teori lah sikit, kan. Kalau kita tengok berdasarkan gambar ni lah, kan. So apa yang kita boleh nampak, Mika Mato, okay, dia tengah berlindung daripada macam satu robot. Dan juga robot tu kalau tengok zoom dekat, dia macam, dia pun macam abam lah, tapi cuma beza abam kalau merah lah. Saya tak tahulah itu adik kepada Mika Bot ke apa ke, macam robot perempuan lah, tapi tak tahulah betul atau tak, kan. So kalau kita tengok lah, kan, Mika Mato dia tengah berlindung daripada robot tu lah. Mungkin orang akan fikir macam tu, tapi saya try buat teori yang kedua. Mungkin sebenarnya yang robot tu sebenarnya dia baik, kan, dan juga dia adalah macam team kepada Mika Mato. So sebenarnya dia orang kena serang lah, so dia orang tengah elak lah daripada kena serang lah. Benda ni saya baru perasan sebenarnya. Dan juga kita boleh nampak kalau kita zoom betul-betul kat perisai dia, saya tak tahulah kuali siapa yang Mika Mato rembat ni. Tak tahulah, mungkin Mato ni tengah masak, tiba-tiba rumah kena serang, kan. Mika Bot ni dia mechanize dengan Amato, lepas tu dia ambil kuali tu sekali buat perisai. Tak tahulah, ataupun mungkin macam masa tengah apa bertarung dekat apa luar apa pekan tu, dia pergilah ambil kuali makcik mana, tak tahu. Dia buatlah perisai, kan. Mungkin makcik tu bawa balik apa, bawa balik berkena RM2 apa ambil kuali tu ke, ataupun mungkin makcik tu pun apa tengah sidai kuali ke, dia ambil ke. Oh, tak tahulah, ini just theory je lah, kan. Dan juga kat belakang tu kita boleh nampak, saya rasa ni tak penting sangat, tapi kat belakang tu kita boleh nampak ada kereta yang macam langgar tiang kau tahu something ke. Macam dia orang ni tengah bawa kereta, tiba-tiba kena serang, dia keluar daripada kereta, lepas tu bertukar jadi Mika Bot lah. Dapat pasal saya, mungkin dia bawa balik daripada kedai RM2 kot. So lepas tu dia ambil kuali tu, buat perisai lah. So ni just teori je lah. So itu sajalah apa teori yang saya boleh bagi. So kalau korang ada teori apa-apa, komen je kat bawah, kita bincang, kan. So yeah, saya pun apa memang tak sabar untuk apa Mika Mato series ni yang akan keluar tak lama lagi. Dan juga saya harap sangatlah mungkin Monster boleh keluarkan teaser, kalau tak teaser pun trailer terus lah untuk Mika Mato series ni. So saya harap apa, dan juga saya harap juga Monster boleh keluarkan OST Mika Mato series tu tak lama lagi ke, secepat mungkin ke. Yalah, sebab so, ni pun kepada siapa yang tak tahu, Mika Mato ada apa promote saya punya video lepas, iaitu enam penyanyi yang akan jadi OST lah. Saya tak tahulah apa maksud Mika Mato ni lah. Saya tak tahu sama ada antara semua tu memang betul dekat saya ke. Oh, macam ni lah, sia-sia ni lah. Kalau saya buat video apa bembel-bembel sampai nak dekat apa 20 minit lah lah, cat MV tinggal apa 5 minit je lah, kan. So mungkin penyanyi tu mungkin akan digunakan untuk Mika Mato movie lah. So saya rasa tak ada apa lah saya nak cerita lah. So saya rasa tu sajalah apa saya nak cerita. So ya, apa komen korang, saya sebarang komen korang boleh tiap kat bawah je. Jangan lupa untuk subscribe sini sebelum saya pakar korang, jumpa lagi di video kata. Bye.